Ya, ayo itu. Ikan gelama, ikan berduri. Welcome to channel Afiq Jeffrey. Ya, kembali lagi bersama Iris. Alright guys, so alhamdulillah. Hoi, rindunya dekat korang. Dah lama tak buat video eh. Sorry, terlalu busy edit video. Alright, so hari ini, ya Allah, ya Tuhanku, hari ini adalah hari istimewa bagi Afiq. Ya Allah. Dan di hari istimewa ini, Afiq bersama dengan my BFF and then my housemate, iaitu Elris. So hari ini Afiq dengan Riz nak makan Samyang Ramen Cheese. Ya, macam korang boleh nampak, kita ada ayam doketul and kita ada 3 lapisan cheese. Ya, tapi dia macam keras saja eh. So di hari yang hari mulia ini, bukan. Okay. So di hari istimewa hari ini, kenapa istimewa? Kita ada sesuatu dekat benda yang kita lapik ni. Tapak ni. Ya, kita ada hadiah. Kita ada benda yang misteri dekat kotak ni. So tanpa membuang masa, jom tengok kita orang makan. Kalau korang nak tahu, korang tengok sampai habis. So kita orang minum dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Sweetnya. Tak boleh minum banyak. Tak boleh minum banyak-banyak. Kau nak pakai hair dryer nak bagi dia cair. Tak boleh lah. Dengan bismillah, dengan lafaz bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Belum okey dah? Makin lah. Apa cheese dia ni jatuh? Bismillah. Okey, dah kenyal. Sedapnya. Wow, lama betul tak makan samyang. Wow, korang boleh beli tau, try makan bersama kita orang. Next time nak tengok video Afiq, korang kena ada juga makanan yang Afiq makan tu. And then kita makan bersama. Baru layan, baru syok. Ya, yeah, makan sekali. Very good. I like this. Wow. You call it ramen in, at your place. I don't know. What's the origin? Korea. Wow. I like it. So kalau kita makan ramen cheese dengan cheese, kalau cheese ni cair lagi sedap. Kita boleh tengok, kita tarik cheese tu, kita tarik ramen tu. Ini ada lagi cheese. Teratur. Tapi esok kita, Afiq akan buat benda senang kot. Senang simple. Buat air ke. Wow. Senang lah. Buat esok. Kau makan mak cik. Ini minum apa pun esok. Tapi saya kena makan. Ya, ayo itu. Hei, ini sepuluh pedas kau.
Dah lah tengah diet lah ni. Ay, perut jadi kecil. Oh, sedapnya. Sedap je. Sedap. Siapa kan tak terasa pedas dia sebab sedap. Alright guys, so kita dah settle lah sebab kita tak sabar nak unboxing hadiah ni. So apakah hadiah misteri ni? Oi, weh, buru bangun aku. Sabar. So, oi, dengan ni ada ramen-ramen yang atas ni. So kita buka dulu. Wow. Apa? Bahaya. So jom kita buka dulu. So jom kita buka. Bismillahirrahmanirrahim. Kita dah buka plastik tadi yang kita lapik dengan ramen tu. Lapik dengan ramen eh. Gila, lapik dengan plastik. So, dalam kiraan 3, 2, 1. Yeay! Afiq. Ya, alhamdulillah. Siwa play button Afiq dah pun tanya, selamat tanya, sampai. Ya. Allahu akbar. Ya Allah, lama dah Afiq nanti kan nak ada siwa play button ni. Selalu tengok dia orang, tengok Riz duk gantung-gantung dekat dinding. Ya Allah, bestnya lah. Bila lah nak sampai Afiq punya? Dah lama dah nak siwa play button ni. So, jom kita buka. Kita tengok dekat dalam dia. Oh, dia kena ada gun ni baru boleh gelak dia ber eh. Bismillahirrahmanirrahim. Hai, tak nampak lagi. Get war ni, kita get war. Okay, kita tak nampak lagi. So, dia dilindungi dengan kain hitam ini, sepan hitam ni. So, dengan bismillah, ini adalah untuk korang and ini adalah untuk viewers, untuk subscriber yang sentiasa support Afiq. Thank you so much. So, terbuka. Wow. Kena prank lagi. Wow, kita ada ni. Sijil daripada YouTube. Sijil daripada YouTube eh. Wih, dia datang dengan kertas keras eh. Oh. Wow! Afiq Jeffrey. Oh, tak nampak. Wow! Alhamdulillah. Wih, AI Afiq Jeffrey. Ya Allah, yeah. Ya Tuhanku. So, jom kita unboxing dia. Kita buka. Share the moment. Wow! AI Afiq Jeffrey for passing 100,000 subscriber. Thank you korang. Tahniah. Allahu Akbar. Thank you so much yang mana selalu support Afiq. Afiq tak tahu nak cakap macam mana geng. Ya Allah lah. Nama aku tu AI Afiq Jeffrey. Tak sangka kan? Tak sangka Afiq dah jadi YouTuber. Allahu Akbar. Sobat-sobat. Wow. Ini eh perasaan dia geng. Wow. Okay, so aku baca dulu dia punya card. Congratulations on your subscriber milestone. We are honored to take part in recognizing your achievement and want your experience to be exceptional. This award was inspected and packaged with great care by Rick. Thank you, Rick. If your award was damaged, okay, so thank you YouTube and thank you thank Rick. You. Rick yang bungkus benda ni semua. Wow, thank you Rick. Oh, Afiq tak tahu nak cakap macam mana lah geng. Ya Allah, akbar. Memang terharu gila tengok nama sendiri dekat sini. Ya Allah, ya Tuhanku. Wow. Inilah perjuangan Afiq selama ni. Wah, wow, walaupun baru tapi weh, perik lah. Berapa lama Afiq untuk capai 1,000 subscriber? Time tu Afiq ambil
kan Afiq punya account tu dah sampai 1,000 yang tak dapat duit tu. Ni yes. Afiq beli baru. Double account, dua account kan Afiq kan. Dia tak give up. Beli account baru. Afiq beli mula-mula account tu daripada 30,000 subscriber. 36,000 subscriber tak silap. And then alhamdulillah dalam masa 2 minggu dapat naik 100,000. Wow, 2 minggu Afiq. Alhamdulillah. Aku 2 tahun Afiq. Allah. Berkat korang lah. Korang support Afiq. You guys are the best. Korang memang the best lah. Allahuakbar. Tak tahu nak cakap macam mana. And thank you juga kat Alif dengan kawan-kawan semua AI team. Thank you sebab selalu support, selalu bagi nasihat apa semua. Bagi nasihat lah yang tak nak bagi Afiq give up apa semua. Selalu bagi semangat apa semua. Thank you Elris sebab support selalu Afiq. Wow. No problem. Elris ini dengan Afiq dah lama dah ada. Yes. Dah berapa tahun dah Elris? Kita kawan. Tak tahu dah berapa tahun. 2019 harap. Daripada zaman 2019. Time dia jadi Mak Saleh lagi. Time tu baru sampai Malaysia. Time tu baru sampai Malaysia. Allahu Akbar. Gang, Afiq tak tahu nak cakap macam mana. Cuma Afiq boleh cakap thank you so much. Terima kasih sangat kerana selalu support Afiq, selalu support YouTube channel Afiq and support kita orang semua. Memang korang memang the best in the world. You guys are the best in Malaysia and in the world. We love you guys. So itu sahajalah video untuk kali ini. InsyaAllah Afiq akan buat banyak lagi konten yang menarik untuk korang. So korang jangan lupa untuk like, subscribe, share dan support semua AI team. Korang memang terbaik. So itu saja untuk konten kali ini. Sapado. Bye bye dari YouTube channel Jeffrey. Thank you.